Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan membahas beberapa hadis tentang keutamaan membaca Al-Quran. Dengan mendengar atau dengan membahas hadis ini akan menambah kecintaan kita, semangat kita dalam membaca dan mengamalkan Al-Quran. Sebelum kita membahas di sini, jangan lupa di subscribe, like, komen dan share konten ini. Dari Aisyah radhiyallahu anha berkata bahwa Rasulullah SAW bersabda, membaca Al-Quran di dalam solat lebih utama daripada membaca Al-Quran di luar solat. Membaca Al-Quran di luar solat lebih utama daripada tasbih dan takbir. Tasbih lebih utama daripada sedekah. Sedekah lebih utama dari puasa. Dan puasa adalah perisai dari api neraka. Diulangi dari Aisyah radhiyallahu anha berkata bahwa Rasulullah SAW bersabda, membaca Al-Quran di dalam solat lebih utama daripada membaca Al-Quran di luar solat. Membaca Al-Quran di luar solat lebih utama daripada tasbih dan takbir. Tasbih lebih utama daripada sedekah. Sedekah lebih utama daripada puasa. Dan puasa adalah perisai dari api neraka. Hadis riwayat Baihaqi Syu'bul Iman. Jelaslah bahwa membaca Al-Quran itu lebih baik daripada zikir. Sebab Al-Quran adalah kalamullah. Telah disebutkan sebelumnya bahawa keutamaan kalamullah dibandingkan kalam yang lain adalah seumpama keutamaan Allah di atas seluruh makhluknya. Mengenai keutamaan zikir daripada sedekah juga telah disebutkan dalam hadis lain. Tetapi keutamaan sedekah daripada puasa dalam hadis di atas seolah-olah bertentangan dengan hadis-hadis mengenai keutamaan puasa. Perbedaan ini adalah bergantung kepada keadaan tertentu. Pada sebagian keadaan, puasa dapat lebih utama daripada sedekah atau sebaliknya. Juga bergantung pada perbedaan kondisi seseorang. Karena boleh jadi bagi sebagian orang, puasa itu lebih utama. Dalam hadis di atas, puasa disebutkan pada urutan terakhir dibandingkan amal-amal lainnya. Apabila puasa saja dapat menjadi penghalang api neraka, maka bagaimanakah dengan tilawat Al-Quran yang ditempatkan pada urutan pertama? Pengarang kitab Ihya meriwayatkan dari Ali radhiyallahu anhu bahawa jika seseorang membaca Al-Quran dalam solat sambil berdiri, maka setiap hurufnya berpahala 100 kebaikan. Jika membacanya dalam solat sambil duduk, maka dari setiap hurufnya mendapat 50 kebaikan. Jika membacanya di luar solat dalam keadaan berwuduk, maka dari setiap hurufnya berpahala 25 kebaikan. Jika membacanya tanpa wuduk, maka dari setiap hurufnya 10 kebaikan. Dan jika seseorang tidak membaca Al-Quran, tetapi ia mendengarkan bacaan Al-Quran orang lain dengan tawajuh, maka dari setiap huruf yang didengarnya berpahala 1 kebaikan. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah SAW bertanya kepada kami, sukakah salah seorang di antara kalian apabila kembali ke rumahnya mendapati 3 ekor unta betina yang hamil dan gemuk? Kami menjawab, tentu kami menyukainya. Kemudian Rasulullah SAW bersabda, 3 potong ayat yang kamu baca dalam solat adalah lebih utama daripada 3 ekor unta betina yang hamil dan gemuk. Hadis riwayat Muslim. Inti hadis ini sama dengan hadis yang ketiga lalu. Hadis ini kembali menegaskan bahawa Al-Quran yang dibaca ketika solat adalah lebih baik daripada yang dibaca di luar solat. Sehingga hal itu dibandingkan dengan unta betina yang hamil. Karena padanya terdapat 2 hal, yaitu unta betina dan kehamilannya. Sebagaimana yang telah saya sebutkan dalam hadis ke atas tentang 2 macam ibadah, yaitu solat dan tilawah.
Hadis seperti ini sekadar perbandingan, karena walaupun bagaimanapun pahala membaca satu ayat Al-Quran pasti lebih utama daripada ribuan unta betina yang bersifat fana. Dari Utsman bin Abdullah bin Aus As-Saqafi radhiyallahu anhu dari kakeknya, ia berkata bahawa Rasulullah SAW bersabda, bacaan Al-Quran seseorang tanpa melihat mushaf adalah 1000 derajat pahalanya, dan bacaannya dengan melihat mushaf adalah dilipatkan sampai 2000 derajat. Hadis riwayat Baihaqi, Syu'abul Iman. Berbagai keutamaan menghafal Al-Quran telah dijelaskan sebelumnya, dan hadis di atas adalah menyebutkan tentang keutamaan membaca Al-Quran dengan melihat. Membaca Al-Quran dengan cara melihat mushaf Al-Quran selain menambah konsentrasi dari pemikiran, masih banyak lagi keutamaannya dari segi ibadah. Seperti melihat Al-Quran, memegang Al-Quran dan sebagainya. Oleh kerana itulah dikatakan bahawa membaca Al-Quran dengan melihat mushaf adalah lebih utama. Penyataan hadis di atas telah menimbulkan perbezaan pendapat di kalangan alim ulama. Manakah yang lebih utama, orang yang membaca Al-Quran dengan hafalan atau yang membacanya dengan melihat mushaf? Berdasarkan hadis di atas, sebagian ulama berpendapat bahawa membaca Al-Quran dengan melihat mushaf adalah lebih utama, kerana mata akan selalu melihat Al-Quran sehingga terhindar dari kesalahan dalam pembacaan. Sedangkan sebagian ulama lainnya berpendapat bahawa membaca Al-Quran melalui hafalan itu lebih utama, kerana akan lebih khusyuk dan dapat terhindar dari sifat riya, dan itu adalah kebiasaan Rasulullah SAW. Imam Nawawi rahmatullahi menyatakan bahawa kedua-duanya adalah baik dan utama, bergantung pada keadaan si pembaca. Sebagian orang ada yang lebih konsentrasi jika membacanya dengan melihat mushaf, dan sebagian lainnya merasa lebih konsentrasi jika membacanya dengan hafalan. Hafiz Ibnu Hajar rahmatullahi menulis dalam Fathul Bari bahawa penjelasan itulah yang dia setujui. Diceritakan bahawa kerana begitu seringnya Utsman radhiyallahu anhu membaca Al-Quran, maka dua mushaf Al-Quran telah sobek. Ammar bin Maimun meriwayatkan dalam Syarah Ihya bahawa seseorang yang membuka Al-Quran setelah solat subuh dan membacanya 100 ayat, maka akan ditulis baginya pahala seisi dunia ini. Disebutkan juga bahawa membaca Al-Quran dengan melihat mushaf sangat bermanfaat bagi penglihatan. Diriwayatkan dari Abu Ubaidah radhiyallahu anhu, sebuah hadis musalsal yang setiap perawinya berkata bahawa mereka mengalami gangguan penglihatan, lalu guru-guru mereka menasihati agar selalu membaca Al-Quran dengan melihatnya. Diriwayatkan bahawa Imam Syafi'i rahmatullahi kadangkala membuka Al-Quran setelah Isya dan menutupnya ketika hampir subuh. Alhamdulillah, itulah beberapa hadis tentang keutamaan membaca Al-Quran. Bagaimana kisah tentang sahabat-sahabat membaca Al-Quran, orang-orang soleh-soleh terdahulu, para tabi'in, tentang bagaimana kecintaan mereka dengan Al-Quran. Semoga dengan mendengar hadis ini, dengan membahas hadis ini, akan menambah kecintaan kita kepada Al-Quran dan bagaimana semangat kita untuk membaca Al-Quran dan bagaimana kita siap mengamalkan, dan kita sampaikan kepada ahli keluarga kita, anak-anak kita,
tetangga-tetangga, sanak famili, keluarga kita. Oleh sebab itu, marilah kita tutup dengan doa. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.